bandar sarjana putra, rumah kakak aku. So itulah, tengoklah macam mana perjalanan. Hujan, sekarang ni hujan pun tak menentu kan, kadang-kadang pagi, kadang-kadang petang. Memang dalam masa bulan ni memang akan hujan akan sentiasa turun. Alhamdulillah lah, memang begitulah musimnya ya. Sekarang kita dekat Plaza Tun Mac Seri Kembangan. Sebelah kiri tu, susur masuk Seri Kembangan. Makan-makan kat tasik Jepun ni. Tu mungkin eh,
lagi baca sini, mana belajar baca sini ni. Okay guys, kita dah balik. Singgah sejak aku nak shake Bandar Sarjana Putra. Kita nak cerai, cerai dia punya padu tak padu. Tu dia, aku nak shake Bandar Sarjana Putra. Tu dia punya biasa eh. Ha, ni ada coklat. Sedap. Padu-padu. Biasa sedap. Biasa pun sedap kan? Kuala Lumpur dah mula sesak. Dekat traffic light ni dah hampir 15 minit. Okay guys, tu je aku punya vlog hari ni. Sampai sini saja. Terima kasih menonton. Jangan lupa share, like, subscribe. Okay, bye-bye. Terperangkap di dalam jam. Hui, hello semua.